Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqoo rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhumā rijalan katheeran wa nisaa'a. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, innallaha kana 'alaykum raqiba. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Sebenar-benar perkataan ialah kata-kata Allah Subhanahu wa taala, dan sebaik-baik petunjuk ialah petunjuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan seburuk-buruk perkara ialah perkara yang kita ada-adakan dalam agama. Setiap yang diada-adakan itu adalah bid'ah. Setiap yang bid'ah itu adalah sesat. Dan setiap yang sesat itu tempatnya dalam neraka. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi telah menetapkan bahawa setiap semua perkara yang baru itu adalah bid'ah. Setiap perkara yang mendatang dalam agama yang tidak pernah ditunjukkan Nabi SAW, sama ada dari segi cara. Sebab kadang-kadang orang confused macam mana nak menetapkan benda itu bid'ah atau tidak bid'ah. Ulama' dah menetapkan bahawa cara, apabila kita menetapkan cara, waktu, cara tu kaifiat, waktu, bilangan, keadaan yang tertentu untuk satu amalan yang tidak pernah ditetapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka itu adalah bid'ah. Bila kita tetapkan, contohnya bila timbul baru-baru ni puasa Ashura, hari Muharram, satu hari bulan Muharram kan. Orang tanya, apa hukum puasa satu hari bulan Muharram ni? Maka ramailah dalam TV Al-Hijrah pun tak pula keluar-keluarlah cakap terang. TV Al-Hijrah ramai ustaz-ustaz kata puasalah pada satu hari bulan Muharram. Puasalah pada satu hari bulan Muharram. Kita kata, kalau kamu menetapkan ada fadilat khas untuk puasa pada satu hari bulan Muharram, itu namakan bid'ah. Adapun kalau kamu kata puasa saja pada bulan Muharram, anda belum masuk bulan Muharram, puasalah, maka itu tidak dianggap bid'ah. Tapi dia kata, besok satu Muharram, kita kena puasa. Puasa satu Muharram, maksudnya sunat lah maksudnya. Dia kata, kita kena ini puasa satu Muharram, bersama dengan satu Muharram kita kena puasa. Di sini datangnya bid'ah. Dia kata, apa sebab dia susah nak faham bab ni, iaitu menetapkan cara yang tidak pernah ditetapkan oleh Nabi SAW dari segi cara, bilangan, kaifiat, tempat, keadaan. Bila semua benda ni kita tetapkan, maka termasuk dari dalam bid'ah. Bila kita tetapkan bilangan, adapun kalau kita menetapkan dari segi disiplin kita sendiri, itu tak ada masalah. Saya tetapkan setiap pagi saya nak baca 2 muka surat Al-Quran. Itu nak disiplinan diri. Tapi kalau kita kata setiap orang mesti baca 2 muka surat pagi, dah ada masalah dari situ. Dan kena ditetapkan, dan tambah pula plus-plus dengan fadilat-fadilat yang lain. Kat sini kita takuti ada bid'ah, maksudnya bid'ah. Tapi yang orang tak faham isu ni, dia kata asal ada hadis dia kata boleh berzikir semua, dipakai untuk semua tempat. Maksudnya kata fadilat berzikir subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Bagus, memang ada hadis Nabi SAW banyak zikir. Subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Semua Nabi tahu, semua tahu fadilat dia. Hadis Nabi dua kalimah yang paling ringan di lisan, paling berat di timbangan, paling disukai di sisi Ar-Rahman. Iaitu subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Semua tahu. Tapi Nabi tidak menetapkan kaedah khas tentu. Kalau kita buat, katakanlah hari Selasa mesti subhanallah bihamdi subhanallah azim 1000 kali. Untuk pendisiplinan diri sendiri tak ada masalah. Dia kata, kau buatlah 1000 kali. Nak jadi wali buat 1000 kali. Itu ada masalah. Ada masalah.
Itu masa ada satu sahabat kita nak pergi haji tu, dia nasihat kan, dia kata, wahai kata jangan lupa dalam kapal terbang 70 ribu tau, subhanallah bihamdi subhanallah azim. Mak, 70 ribu kan, jangan tinggal 70 ribu tu nak untuk mendapat haji mabrur, subhanallah. Itu kita kata subhanallah. Kesian makcik-makcik yang dengar tu, ya ke Allah subhanallah bihamdi, tak boleh tidur padahal flight tu. Kesian ya, masya Allah. Al-ma'thurat, al-ma'thurat dalamnya ada yang sahih, ada yang tidak sahih. Structure tu kalau ditetapkan mesti baca tetap macam ni, makin ada masalah. Susunan kata mesti kena baca ini dulu, kena baca ni, kena baca ini, kena baca ini, masalah. Cuma kalau sebagai orang awam, dia tak boleh nak buat susunan sendiri, betul tak? Jadi terpaksa berpandungan buku, jadi ikut susunan buku, itu tak ada masalah. Tapi kalau kata mesti ikut sunan, nanti kalau kita lompat, nanti lah kita zikir dalam tu, kita tukar-tukar, eh kau tak ikut ma'thurat kubra ni, haa contohnya, haa ada masalah kat situ. Nak tahu dia bid'ah tak bid'ah, bila kita tukar cara lain, dia marah kita. Sedangkan Nabi tak nak tetapkan cara tu. Dia sahabat kita dah selawat dia tersilap dah terawih, kenal tu kan, dia tersilap subhanal malikil ma'bud, macam mana tak ada tersilap dia tukar perkataan tu. Marah orang tu, apalah baca salam semua. Dia marah balik, dia kata ini bukan sunnah Nabi, kalau aku tak baca pun tak ada masalah. Tapi nampak dia dah tetapkan, bila tersilap susunan tadi, dia dah kata kita salah angkau tu sebenarnya dapat bidah. Ha? Macam upacara passing tongkat bila nak baca khutbah kan, Bilal bangun dulu pegang tongkat, innallahumma la ikutahu, sekali datang imam keluar, sok sok pak pun naik pas baton kat sini, kita tak ada kat sini, kita tak menetapkan, bila tak buat kata dia tolak kita balik. Ada tu masjid tu lah. Ha, dia tolak balik kita, padahal kita yang cadangkan benda tu. Tapi kita buat diam je lah. Jadi tak buat pasir tongkat tu, percaya pasir tongkat tak buat, pakcik tu pula tu, dia kuis kita. Tak tertib. Wah, subhanallah. Ini kata-kata, ini benda ni bila kita tak faham kaedah dia, maka kita akan menyebabkan semua benda nampak baik. Dan kalau tak faham kaedah juga, semua benda pula nampak bidah. Ha, semua benda pula. Kalau tak faham kaedah, semua benda pula nampak bidah. Ambil attendant pun bidah. Itu kita kata ada tisu yang lain. Okey, Allah Allah, kita nak komen panjang-panjang kat situ. Hari kita sama balik kitab kita. Buka surat tujuan-tujuan syaitan kan. Betul kan? Utusan jin sudah kan? Ke ni risalah Nabi Muhammad. 78. Masya-Allah. Lambat lagi kita. Kita baca cepat. Betul kan? Oh, bagaimanakah mereka diazab di api neraka padahal mereka diciptakan daripada api? Ya, ini soalan sangat sangat cantik. Bagaimana mereka nak azab tu kan? Tajuk betul tak? Betul tak? Mana student-student yang tak pernah munting?
Faham ni? Betul kan? Dia sebelum tu, dia sampai ayat Quran. Beban untuk mereka sesuai dengan keadaan mereka. Sebelum lagi. Dah sudah fa bi ayyi ala'i rabbikum atukadziban, kita bincangkan lah masalah tu. Sebab tu kita kata Allah Taala dalam Quran kata fa bi ayyi ala'i rabbikum atukadziban, dan dengan nikmat maka apakah yang kamu berdua, dia letak tu tukadziban ni. Tukadziban ni dalam bahasa Arab maksudnya kamu berdua telah mendustakan. Bila kamu berdua telah mendustakan, maksudnya bila dua orang, merujuk pada siapa dua ni? Jadi ayat ni merujuk kepada dua tu ialah jin dan manusia, menunjukkan bahawa jin dan manusia itu dua-duanya mukallafun, dua-duanya mukallafun dan mukallafan, dua-duanya telah ditaklifkan ke atasnya tanggungjawab, dimukallafkan. Maksud mukallaf maksudnya dia taklif, dia tanggungjawab, dipersoalkan halal dan haram, wajib apa semua, dosa dan pahala, itu maksudnya mukallaf. Kat situ kita berhenti kan, betul tak? Dan beban untuk mereka sesuai dengan keadaan mereka, betul tak? Ibn Taymiyah berkata, taklifuhum bihasabihim atau bihasabihim, beban untuk mereka sesuai dengan keadaan mereka. Maksudnya jin ada yang tak sama beban mereka dengan sama dengan beban manusia, sebab tanggungjawab mereka berbeza, keadaan mereka berbeza. Yaqulu Ibn Taymiyah, berkatalah Ibn Taymiyah. Siapa Ibn Taymiyah? Syekhul Islam Ibn Taymiyah, tu juga tu. Majmu' adalah Majmu' Al-Fatawa. Majmu' Al-Fatawa ni ialah kumpulan fatwa-fatwa Syekhul Islam Ibn Taymiyah. Kalau nak terer dalam bab pendapat Syekhul Islam Ibn Taymiyah, baca Majmu' Fatawa. Dah terjemah ke belum? Ya. Dah terjemah, alhamdulillah. Lepas ni kita kelas Majmu' Fatawa pula nama ni. Kalau ada umur yang panjang. Al-jinnu ma'muruna bil usul wal furu' bihasabihim. Jin itu disuruh, dipertanggungjawabkan, diarahkan, ma'murun, ditugaskan, bil usul wal furu', dengan perkara-perkara pokok dan perkara-perkara cabang. Apa benda perkara pokok, apa benda perkara cabang ni? Ha, ni satu isu lagi. Orang tak boleh bezakan apa itu perkara pokok, apa itu perkara furu'. Cuma cerita, apa itu perkara pokok, apa itu perkara cabang. Ada orang kata isu solat ni perkara cabang, dia kata. Bab zikir ni perkara cabang. Tak, perkara cabang bukan macam tu. Perkara cabang ialah pendetailan dalam menghuraikan isu solat. Contohnya batal air sembahyang. Batal air sembahyang cabang dia tu ialah apa dia? Contohnya sentuh wanita, batal ke tak batal air sembahyang. Ini kita panggil furu', dalam furu' al-masail panggil. Furu'. Adapun pokoknya solat tu, itu pokok. Wuduk tu pokok. Pendetailan dalam tu dia boleh panggil masalah furu'. Dan masalah furu' penting seperti masalah usul. Kenyataan bahawa furu' tak penting, usul yang penting, ini kenyataan yang sangat salah. Kalau tidak, kenapa hadis Salman Al-Farisi, "Allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kulli syai'in hatta al-qira'ah." Nabi SAW telah mengajar kami semua, semua benda Nabi ajar, hatta al-qira'ah. Maksud qira'ah apa dia? Cara tandas, dekat tandas, macam mana cakap nak bersihkan diri, yeah? Nabi larang kami daripada yastanji bir raji' wal idham. Nabi menghalang kami daripada beristinja dengan raji' dan idham, dengan najis dan juga tulang. Nabi melarang kami daripada an-nastaqbil qibla wa nastadbiruha, menghadap ke kiblat dan membelakangkan kiblat. Wa nahar Rasulullah ayin nastanji bil yamin, nastanji bil yamin. Nabi tak kasih kita bersijak dengan tangan kanan. Jadi ini kita kata isu furu' ke? Ya, isu furu', tapi furu' yang penting. Jangan kita keluar kenyataan bahawa ni puak-puak ni, puak-puak yang berbalik Madinah ni, berbalik Saudi ni, suka bincang isu furu' kecil-kecil ni, isu-isu tak penting ni, isu khilafiah tu, dan tu lah dia bincang. Sibuklah nak bincang isu kecil-kecil ni, apa seluar atas buku lali tak buku lali ni. Tak, furu' pentingnya macam usul. Cuma usul ni kalau kita dustakan, dia boleh membawa kepada kerosakan akidah. Contohnya solat, zakat,
pengingkaran kepadanya boleh boleh menyebabkan kerosakan akidah. Pada isu fiqah yang yang usul. Padahal masuk isu hudud ni. Isu hudud ialah usul. Pendetailan tu, furu' tu kita akan bincangkan kemudian. Tapi hudud tu satu benda usul yang semua harus menerimanya dengan dengan penuh redha. Wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima syajara bainahum. Tidak beriman mereka sehingga mereka berhukum dengan kamu, wahai Muhammad, dan tentang apa perkara yang telah berlaku perselisihan di antara mereka. Thumma la yajidu fi anfusim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Dan mereka, bila kamu telah meletakkan hukuman, wahai Muhammad, mereka menerimanya. Haraj, tak ada haraj dalam hati mereka. Hati mereka tidak rasa sempit bila menerima hukum tersebut. Wa yusallimu taslima, dan tunduk dengan penuh taat. Ini dalil bahawa hukum asal, hukum fiqah, hukum usul ni tidak boleh di dipertikaikan. Kalau tidak, kita akan fawarabika la yu'minun. Mereka tidak akan dapat mencapai keimanan yang sebenarnya. Maka akan merosakkan akidah. Sebab itu tak boleh juga kita keluarkan statement, kita kata hudud, akidah lebih penting daripada hudud. Betul, akidah penting. Tapi kita kata akidah, hudud itu adalah manifestasi kepada akidah kamu. Asal kata dia, dia kata macam ni statement dia. Dia tak penting kita tegakkan hudud, yang penting kita tegakkan akidah dulu. Kat sini ada sedikit masalah dalam statement ni. Kerana menegakkan hudud itu adalah satu pancaran daripada keimanan kita. Macam mana solat itu ialah pancaran keimanan, hudud juga ialah menunjukkan, membuktikan bahawa kau ni beriman kepada Allah ke tak. Kalau kau beriman kepada Allah, kamu laksanakan. Cuma ulama ada detail kat situ, bila nak laksanakan, keadaan mana boleh dilaksanakan. Tapi dari segi pokoknya kena kena terima. Kalau tidak, jatuh dalam ayat tadi, la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum. Kalau kita baca ayat tu, tafsiran dia, subhanallah, kisah dia pasal turunkan air daripada bukit je. Dua orang sahabat, saya Jabir salah seorangnya. Nampak kat tafsir tak? Fi ma shajara bainahum, surah apa tu? Faizan, surah apa Faizan? Wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim mimma qadaita wa yusallimu taslima. Apa kita cari? Sebaik ada ini. Wa rabbika la yu'minun. Kalau kita baca tafsir dia, ayat dia berkenaan dengan sahabat ni berebut kawasan tempat mengairkan, mengairkan tak nak taman apa? Tanaman mereka. Eh, tak jumpa, tak keluar. Cuba hafal Quran kat sini. Faizal tak ingat, Faizal? Tak nampak ayat tu, tak jumpa. Dia hafiz ni, tapi tak jumpa ayat tu. Banyak sangat ayat. Yuhaqqimuka. Fala wa rabbika. An-Nisa ayat 65. An-Nisa ayat 65. An-Nisa ayat 65. Wa rabbika la yu'minun. An-Nisa ayat 65. Kita buka tafsir ayat ni. Kita nak bagi faham tu isu ni. Yang kathir. Tafsirkan ayat ni, nampak ayat dia. Fala wa rabbika. Ini sumpah, fala wa rabbik, sumpah. Demi Tuhan kamu, la yu'minun, mereka semua tidak beriman. Tidak. Dari sini boleh nafiul iman boleh, kesempurnaan iman boleh. Kita kena faham dari situ segi. Kalau dia menolak hukum tersebut secara total, maka dia menafiul, menafikan iman, nafiul iman. Tapi dia tolak dalam keadaan dia rasa macam
tak sesuai lagi apa semua ni, ini menafikan kesempurnaan iman. Sebab tak semua orang yang meninggalkan hukum Allah kita hukum dia sebagai kafir. Itu kena benda kita ingat. Kalau semua meninggalkan hukum Allah sebagai kafir, bahaya. Pakat-pakat kafir kita semua. Balik rumah pesan TV, tengok TV yang tak betul. Tengok, boleh tahan juga. Dia pun sambung. Sedangkan dia tak berhukum hukum Allah. Maksudnya hukum Allah, kita kena rendahkan pandangan pada wanita. Maka kamu telah meninggalkan hukum Allah, maka kamu tidak beriman. Ha, bahaya tu. Jadi ada dua. Sebab ada menafikan iman ataupun menafikan kesempurnaan iman. La yu'minun. Apa kata Ibn Kathir dulu? Yuqsim ta'ala binafsihi. Allah Ta'ala telah bersumpah dengan diri dia. Al-Karimah Al-Muqaddasah. Dengan yang mulia dan suci. Annahu la yu'minu ahadun hatta yuhakkamur rasul. Mereka ini tidak akan beriman sehingga mereka ini berhukum kepada Rasul SAW. Maksudnya meminta hukum daripada Rasul SAW fi jami'il umur. Bukan isu-isu besar saja, bukan isu nikah kahwin, bukan isu wasiat, bukan isu apa lagi, bank Islam tak bank Islam, fi jami'il umur dan semua benda. Fama hukmu bihi fahuwal haq. Atau fama hukima bihi fahuwal haq. Apa yang dihukumkan dengannya, maka dia adalah benar. Alladhi yajibul inqiyad lahu. Yang wajib mentaatinya batinan wa zahiran. Maksudnya apa? Batinan wa zahiran. Batinan wa zahiran. Batin dan zahir. Maksudnya luar pun patuh, dalam hati pun patuh. Kalau dalam hati tak patuh, maksudnya dia munafik. Walihada qala thumma la yajidu fi anfusihim harajan. Kemudian tidak ada dalam diri mereka haraj. Haraj ni apa? Rasa sempit dada. Maksudnya kalau Allah Ta'ala kata, wahai wanita sekalian, berhijablah. Dia hijab, dia tak rasa sempit pun dada. Okey je, happy je. Lagi nampak comel tu tak? Haa, tu yang ambil gambar dari atas tu, tu. Tak dari Facebook. Tak ada lah contoh. Mana comel tak ai? Dia tak live Facebook dia. Orang pun like 20 orang like. Apa dia? Indahnya ciptaan Allah. Thumma la yajidu fi anfusihim haraj. Tak ada rasa sempit pun. Betul tak? Mimma qadaita, dengan apa yang kamu hukumkan. Wa yusallimu taslima, dan mereka tunduk dengan ketundukan yang sempurna. Ayu, iaitu idza hakkamuka yuti'unaka fi bawatinihim. Iaitu bila kamu hukum ke atas mereka, mereka mentaati engkau fi bawatinihim, dalam batin mereka. Jamak batin tadi. Fala yajiduna fi anfusihim harajan mimma hakamta bihi, dan tidak ada, dan dada mereka merasa sempit di atas apa yang kamu hukumkan dengannya. Wa yanqaduna lahu fi dhahir, dan patuh pada zahir pula. Jangan dalam hati ai terima, tapi luar ai tak terima. Mana boleh? Walaupun air luar macam ni, hati air patuh. Mana pada? Dia kena zahir dan batin. Wal batin. Fayusallimuna lidhalik tasliman kulliyan. Ketundukan yang sempurna. Min ghairi mumani'ah. Tanpa ada benda yang menghalang. Wala mudafa'ah. Tanpa menolak. Wala munaza'ah. Tanpa nak bergaduh-gaduh. Nak bertikai-bertikai kan? Ini, jangan tu. Jangan ada mazhab tapi tu. Sa'ali tersebut tu. Mazhab. Tapi dengar mazhab tapi. Baca je hadis tapi ustaz. Mazhab tapi lah tu. Kita bagi je. Nabi SAW kata jangan minum tangan kiri. Tapi ustaz. Mazhab tapi. Tapi mazhab tapi. Mazhab tapi dia bahaya ya? Nanti kita beri karang kitab fiqah tu. Mazhab tapi. Mazhab tapi ya. Walakin ya. Kama wurida fil hadis, seperti yang disebut dalam hadis, wallazi nafsi biyadi la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima jitu bihi. Sesungguhnya tidak beriman seorang kamu sehinggalah hawa nafsunya mengikut apa yang telah aku bawakannya. Lima jitu bihi. Nak baca kisah ayat tadi. Ayat tadi nak kata apa? Wa qala al-Bukhari, kata Imam al-Bukhari, haddathana Ali bin Abdullah, haddathana Muhammad bin Ja'far, akhbarana Ma'mar an Zuhri an Urwah qala khasama Zubair. Bukan Jabir, Zubair. Keliru, ada bayara kat ujung, tersilap. Khasama maksudnya telah berdebatlah
berselisihlah Az-Zubair dengan rajulan fi Shuraij min al-Harrah. Okey. Tempatlah. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Isqi ya Zubair, thumma arsil al-ma'a ila jarik." Dia Zubair atas. Air itu mengalir tempat Zubair dulu, kemudian baru tempat lelaki tadi daripada Shuraij tadi. Kemudian air itu lalu kat tempat Zubair. Nabi kata Zubair, ambil air itu guna untuk mengairi tanaman kamu, kemudian lepaskan untuk kawan kamu. Apa kata lelaki tadi? Faqala al-Ansari, berkata seorang lelaki di kalangan Ansar, "Ya Rasulullah, an kana ibnu ammatik." Oh, ini problem dia. "Ya Rasulullah, adakah sebab dia ni anak pak saudara kamu, mak saudara kamu?" Oh, nah, macam tuduh Nabi kronisme lah ni. Tuduh Nabi kroni, tuduh Nabi nepotisme, tuduh Nabi. Sebab itulah bila menuduh orang nepotisme, kronisme, pastikan betul dulu, biar confirm berlaku kronisme, berlaku salah guna kuasa, baru tuduh orang. Jangan cepat sangat, kalau tidak takut jadi macam Ansari ni. Ya betul, kita anti kepada benda-benda macam tu. Salah guna kuasa, kita anti kepada bentuk rasuah, kita anti kepada benda, tapi kita jangan terlampau cepat menghukum. Okay. "Ya Rasulullah, angkara ibnu ammatik fatalawwana wajhu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Maka berubah wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi bila pegang, Nabi kata, "Isqi ya Zubair, thumma ahbisil ma' hatta yarji' ila al-jid." Dia kata, "Wahai Zubair, ambil air, tahan air tu, biar dah banyak penuh, baru lepaskan." Haa, lagi dah sikit hati lah. Sebenarnya dari segi hukum asalnya, Zubair layak untuk menahan air tu, simpan, bagi naik dia punya simpanan, baru dia boleh lepaskan. Dia boleh lepaskan, itu hukum asalnya. Tapi Nabi nak kesian kepada orang bawah tu, dia kata, "Ambil air, kemudian lepaskan, tak payah tahan air tu. Ambil air yang kau perlu, kemudian lepaskan." Tapi lelaki tadi sudah mempertikaikan Nabi punya keputusan dengan mengeluarkan kata-kata yang menyakitkan hati tadi lah. "Ini pakcik kau kot." Haa, macam tu lah. Haa? Mentah-mentah nak buah. Haa, mentah-mentah nak buah. Macam tu lah. Mentah-mentah menantu. Haa, boleh lepas lah kata. Untung lah kata. "Wastau'an Nabiyu sallallahu alaihi wasallam li Zubair haqqahu fi sarihil hukmi." Maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam telah meletakkan pada Zubair tadi hukum dia yang sepatutnya. "Hina ahfadhahu al-ansari wa kana ashara alayhima bi amri lahumma fi sa'a." Wa kana, sebenarnya pada arahan yang awal tu, ashara alayhima bi amri lahumma fi sa'a. Pada awalnya dia memberi keputusan yang baik untuk keduanya. "Waqala Zubair, fama ahsibu hadhihi al-aya illa nazal fi dhalik." Dan aku tidak menyangka melainkan ayat ini turun pada kisah tersebut. Faham tak? Jadi kat sini nampak tak? Dalam hukum air je, kita kena ada kepatuhan yang 100%. Apatah lagi dalam bab lain, bab haji, bab ni. Bila bab haji, Nabi kata buatlah macam ni. Pagi-pagi kita pergi Arafah, pergi buat Arafah, pergi Mina 8 hari bulan, Nabi buat. Tak nak pergi, pergilah melontar pada waktunya. Tak nak. Dia kata maslahah. Ya, maslahah yang pakcik-pakcik tua ni maslahah. Wanita mungkin ada maslahah. Yang muda belia makan kuat apa semua ni, tak boleh buat macam tu. Jadi kita ada isu kat situ. Tidak ada kepatuhan yang, dia kata maslahah, dia kata mudarat. Mudarat muqtadar biqadariha. Mudarat ada sebabnya. Bukannya mudarat semua benda nak mudarat. Ya, faham ya masalah ni? Jadi, petang balik buat tadi, jin tadi. Jin ni disuruh dalam perkara usul dan furuk bihasabihim. "Fa'innahum laisu mumathilina lil'insan fil haddi wal haqiqah." Maksudnya, jin tu tak sama dengan manusia baik segi batasan dan hakikatnya. "Fala yakunu ma umiru bihi wa nuhu anhu musawiyan lima alal insi fil haddi." Mungkin apa yang disuruh kata mereka Taklah sama 100%. "Lakinnahum musyarikun al-ins fi jinsi taklif bil amri wan nahyi."
Tapi mereka ni dari segi hukum tersebut sama juga haramkan ke atas mereka. Mungkin secara detailnya tak sama, tapi secara asasnya macam arak haram. Lepas tu tak, jenis Islam tak makan tulang yang yang tak sembelih. Lepas tu jenis Islam dia takkan masuk rumah tanpa izin orang. Okay, wattahlil wattahrim, dalam perkara menghalalkan dan menghalalkan, mengharamkan. Wahada ma lam a'lam fihi niza'an bainal muslimin. Kata Ibn Taymiyah, tak ada ulama' khilaf dalam masalah ni. Bila tak ada ulama' khilaf, datangnya khilaf lepas tu, kita buanglah khilaf lepas tu. Janganlah ulama' 1400 tahun tak pernah khilaf masalah ni, tiba-tiba datang satu, kalau satu pendapat, kita kata ada khilaf. Itu masalah muzik, beribu-ribu tahun tak pernah ada khilaf dengan ulama' muzik tu haram. Datang tiba-tiba macam sekolah-olah yang pendapat kata boleh tu ialah pula yang yang rajih, yang kuat sekarang. Sampai keluar TV bagi fatwa, tak ada ulama' yang mengharamkan muzik. Pukul dengan selempang pun tahu. Dia dulu ijma', nakalkan ijma'. Baca kalam Syekh Tarifi, dia satu, dia kumpulkan satu makalah yang khas. Dia kata telah dinakalkan ijma' dalam setiap 100 tahun. Setiap kurun tu sentiasa ada ulama' menakalkan ijma' bahawa muzik tu haram. Nampak tak? Macam sekarang juga ucapan kepada orang kafir, Ibn Qayyim telah menakalkan bahawa ada ijma' di kalangan para ulama' semua bahawa tidak diucapkan. Datang satu dua pendapat akhir zaman ni, fatwa daripada Eropah lah, fatwa daripada mana-mana tak, kata boleh. Sekarang fatwa Eropah dengan fatwa yang 1200 tahun dulu, kita buang 1200 tahun nak ambil fatwa yang ni. Umat Islam dulu tak ada ni ke? Tak ada orang kafir dulu. Bila Muhammad bin Qasim masuk ke India dulu, tak pernah Hindu duduk sekeliling. Hindu semua. Masa dia tawan India, bukannya semua masuk Islam. Bila masuk Sin, bila dia masuk ke India kan, kalau baca General Muhammad bin Qasim tu, Hindu banyak. Kalau dari segi politiknya, dia ucapkan di Bali, terpulang pula tu masalah. Ucapkan, senang tak? Nak menangkan hati rakyat untuk mereka suka? Senang. Tapi dia buat tak? Tak dibuat. Maksud sentiasa ada nakalkan ijma', sepakat bahawa tidak diucapkan. Macam ucapan perayaan ni kepada mereka. Datang akhir zaman ni ada keluar pendapat, dia pula ada ada pengaruh yang besar terhadap orang ramai. Orang bila kita keluar fatwa yang terhadap ijma', dia forwardkan, ini fatwa daripada syekh sekalian. Subhanallah, kita kata macam mana nak jawab? Kemudian dalam fatwa tu dia tak sebut pula fatwa yang terhadap ijma' tu. Faham tak? Bila tanya soalan, boleh ke tak ucapan majlis fatwa Eropah telah mengatakan boleh? Patutnya dia kata, semenjak dulu ulama' semua telah ijma' bahawa tidak boleh. Kemudian majlis fatwa Eropah baru-baru ni mengatakan boleh. Baru orang boleh fikir. Nampak tak? Kalau nak pun nak bawa pendapat tu, suka pendapat tu, bawa juga pendapat yang tak boleh. Sebab tu bila kita kata salam, salam perempuan, apa hukum salam perempuan? Jangan kata boleh ketika darurat. Jangan kata boleh dulu, kata tak boleh kecuali kalau ada darurat. Contohnya darurat, contoh perempuan kat klinik apa semua tu lah, nurse-nurse semua tengah ni, tengah jantung, tengah ni nak, eh tak boleh sentuh. Boleh. Kalau tak ada orang lelaki, nurse lelaki apa semua, tak boleh, tak sempat nak kesorong tangan, tak sempat. Jadi terus je lah, kat sini ada darurat. Mungkin kita kata hukumnya asal ni tak boleh, bukan kata boleh kemudian kecuali. Macam tu kat muzik. Muzik boleh dengan syarat 1, 2, 3, dah lah 8 syarat. Macam tak boleh lah asalnya. Asalnya tak boleh kecuali. Baru macam tu cara nak beritahu hukum. Wallahu ta'ala alam. Kita ni bukan pandai sangat, kita sampaikan apa yang ulama-ulama kita telah katakan. Ini kata-kata bukan kata-kata saya, ini kata-kata para masyayikh sekalian. Bagaimana mereka diazab dalam neraka sedangkan mereka dicipta daripada api? Syubhah wa jawabuha. Syubhah, maksud syubhah ni apa? Kekeliruan dan jawapannya. Yurad atau yuridu ba'dun nas syubhatan fayaqulun. Tadi katakan syubhah, menyampaikan syubhah. Syubhah ni apa? Kekeliruan, confuse, apa semua panggil syubhah. Kata antum tuqarriruna annal jinna khuliqu min nar. Kamu semua mengatakan bahawa jin itu dicipta daripada api. Thumma taquluna inna kafirahum yu'adzab finnar jahannam. Dan kamu mengatakan bahawa yang kafir mereka ini diazab di dalam neraka jahannam.
wa mustariqus sam'i minhum yuqdhafu bishuhubin minan nar. Dan pencuri berita, kita dah bincang masalah ni kan, jin tu naik atas nak curi berita daripada langit dan mereka semua kena rejam. Inna lamasna samaa'a fawajadnaha muliat harasan syadidan wa shuhuba. Surah Al-Jin, kan? Dia nampak. Betul tak Faizal saya baca? Ha. Maka dia lempar dengan api. Dengan apa tu? Meteor tu. Bukannya petir. Petir lain cerita tuan-tuan, bukan. Petir tu bukannya tembak jin tu. Petir memang Allah Taala sebut dia sebabkan langit awal apa semua ni. Gas apa semua, tanya Ustaz Ali lah. Ni dia pandai. Saya tak tiap cerita gas ke apa ke. Tapi kita kata isu dia dengan meteor tadi, bukannya dengan petir. Jangan silap faham. Dia sekarang kata bila petir, jin dah kena tembak padan muka. Jin lagi. Kalau macam tu baru-baru ni dekat Amerika Syarikat ke mana keluar berita kan, lebih daripada 50 apa kali petir dalam masa seminit dah. Tak ada jin, tak ada syaitan lah. Sedap syaitan duduk situ, kena seronok lah. Banyak kali kena petir kat negeri tu, kat Amerika lah tu. Tak kena, bukan. Dia di syuhub. Syuhub. Okay. Jadi kata wa mustariqu sam'i, dan pencuri berita juga mereka dilempar dengan panah api, dia kata kat sini. Fakaifa tu'athiru an-naru fihim wa qad khuliqu minha. Macam mana mereka ni dapat dikesan, terkesan dengan api tadi sedangkan mereka dicipta daripada api? Kalau tak baca jawapan bawah pun kita boleh jawab, betul tak? Cuma kalau tak baca jawab, tak usah baca dulu. Macam nak jawab? Ha? Apa? Macam mana? Badan manusia berapa persen air? Ha? Jom, banyak air kan? Tapi cuba buang lempar air kuat-kuat muka, sakit tak? Sakit tak? Sakit. Kita di sini daripada apa? Tanah kan? Tu baling sekali tanah kat muka tu. Kepul baling. Pam sekali kat muka. Sakit tak? Itu jawapan dah, jawapan dah. Tak baca lah. Wal jawab annal asla alladhi khuliqu minhu an-nar. Kata asalnya daripada api. Amma ba'da khalqihim falaysu kadhalik. Adapun pada lepas tu bukanlah macam tu. Idza asbahu khuluqan atau khalqan mukhalifan lin-nar. Ini khuluq tu akhlak. Khalqan mukhalifan lin-nar. Jadi satu ciptaan yang tak sama lagi dah macam api tadi 100%. Macam kita daripada tanah. Tapi kita macam tanah ke? Tak cukup tanah bunga ambil sikit. Mana boleh. Yudha hadha anna al-insan khuliqa min turab thumma ba'da ijadihi asbaha mukhalifan liturab. Betul tak? Bila dia asal ni pada tanah, kemudian setelah kewujudan mereka asbaha mukhalifan liturab. Tak sama macam tanah lagi dah. Ini logik lah. Kalau kita tembika, tembika pada tanah. Tapi tembika tu bukan tanah. Bukan tanah. Kalau kita ada pokok dan tembika yang kosong, tak boleh. Dia perlukan tanah yang asal juga kan. Walau duribatul insanan atau walau darabta insanan biqit'atin mashwiyatun min al-tin. Dia kata kalau kau ambil satu tanah yang telah mashwi, yang telah di mashwi lah, telah dibakar apa semua, al-tin faqat taqtuluhu walau ramaitahu biturab la adha. Dengan tanah itu paling ingat muka dia. Walau dafantahu fihi fa innahu yakhtaniq. Kalau kamu wa in dafan la walau dafantahu, kalau kamu tanamnya. Bahasa Arab tanam ni panggil dafn. Ha? Dafnu. Fihi fa innahu yakhtaniq. Yakhtaniq ni apa? Tercekik. Betul tak? Sesak nafas. Fama annahu min turab, walaupun dia daripada tanah, illa anna turab yu'dhihi. Tanah tadi menyakitkan dia. Fakadhalikal jin. Itu juga jin sakit juga dengan api. Faham tak masalah ni? Kau tak faham panjang-panjang cakap tadi? Manusia daripada tanah, tapi kena baling dengan tanah, sakit tak? Itu juga syaitan daripada jin daripada api. Tapi dia kalau terkena api, dia pun sakit juga. Alhamdulillah. Selesai. Tidak ada nasab antara jin dengan Rabbul Izzah. Ini kerana kepercayaan masyarakat jahiliah dulu, musyrikin Arab, bahawa jin ni ada keturunan dengan Allah. Allahu Akbar. Ini memang tak ada lawan kita. Mungkin pada ajaran kafir mungkin ada. Wallahu alam. Siapa ada mengaji comparative religion ni? Tak ada siapa. Alhamdulillah. Banyak lagi nak belajar benda lain.
Tidak ada nasab antara jin dengan Rabbul Izzah. Telah kami sebutkan bahawa jin adalah salah satu makhluk ciptaan di antara hamba Allah. Hadha alladhi dhakarnahu min annal jin khuliq khalqun min khalqillah. Maksudnya makhluk dia makhluk Allah. Bila kata makhluk maksudnya dia jadi ciptakan. Wa ibadun min jumlatin ibadi, min jumlati ibadi, dan termasuk dengan antara hamba-hambanya. Khalaqahum li ta'atihi, Allah Ta'ala cipta mereka untuk mentaatinya. Wa kallafahum bi syari'atihi, dan menyuruh mereka dengan syariatnya. Yuqdi atau yaqdi 'alal khurafat allati tansha' 'anil inhiraf fi at-tasawwur wa 'an dhumur al-'alam wa kathratul jahl. Yaqdi 'alal khurafat allati tansha' 'anil inhiraf fi at-tasawwur. Dia kata apa? Yaqdi 'ala, menghukum. Yaqdi ni menghukum. Kita bahasa Arab lah ni, sebab kita Arab lah. Menghukum di atas perkara-perkara khurafat. Maksudnya kepercayaan kita, bila kita percaya jin ni dicipta daripada api, menghapuskan kepercayaan khurafat yang pelik-pelik ni. Jin keluar, bila tepuk tangan keluar lah, benda semua ni. Yang selalu kita kecil kan, jangan tepuk tangan macam ni. Ha, nanti syaitan keluar. Ustaz main ustaz tepuk ni dah 5 kali lah jin keluar. Syaitan keluar. Pak, 1, 2, 3. Nak tak? Benar-benar kan? Maksudkan? Terkecil kan? Betul tak Zaki? Kan ada kan? Jadi kan tepuk macam ni. Dua-dua haram atas lelaki dalam majlis-majlis tak elok. Tasfik at-tasfik lin nisab. Ha, berlepuk untuk perempuan. Jadi orang lelaki tak elok. Bila dengan ceramah, ceramah politik ke saya kan, tu siyah lah tu, menjerit-jerit. Itu bukan amanah ahli sunnah. Enggak amalan ahli sunnah wa jamaah. Kan Allah Ta'ala kutuk orang musyrikin bila mereka bertawaf, kata illa muka'an watasdiyah. Kan Faizal? Watasdiyah. Mereka ni maka ada du'ahum illa muka'an watasdiyah. Orang musyrikin ni bila semayang, bila ibadah dekat Kaabah tu, muka watasdiyah, nyanyi. Macam kita lah juga. Contohnya, contoh, bagi contoh. Bagi contoh, contoh. Ha? Main gendang, gendung, gendang, gendung, gendang, gendung. Itu yang apa perancangan dalam TV tu? Apa dia? Zikir apa? Zikir, dikir. Haa, gendung, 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 zikir. Dia syok zikir ke dia suruh punya gendang tu? Kita kata semua lari daripada sunnah Nabi SAW. Ia dah muka atas je, Nabi sebut dah. Kita tak berzikir dengan gendang. Tak ada tadi. Jadi ini hukum ni, kita menghukum atas khurafat yang lahir daripada adanya penyimpangan keyakinan ya. Tansyak, kenapa? Khurafat ni muncul kerana inhiraf fi tasawur. Maksud tasawur, sebelum ambil tasawur Islam, kita tempat. Maksud tasawur Islam? Tak sempat ambil tasawur Islam. Tasawur Islam ni maksudnya pandangan Islam. Mereka ni pandangan mereka terhadap jin tu telah tersilap. Inhiraf, inharafa, inharifu, inhirafan. Wa'an damur ilm wa kathratul jahal. Kerana sikitnya ilmu dan banyaknya kejahilan. Maksudnya satu, kita tengok orang sama sekarang, dia tengok jin ni, pandangan mereka terhadap jin ni sangat khurafat, sangat apa, takut, menakutkan lagi, berkuasa. Sikit-sikit jin, sikit-sikit jin. Lepas tu pandangan mereka jin macam takut sangat. Jadi kalau tu cerita hantu sikit dah takut. Nanti kita tengok, kalau kita bab rasuk-rasuk, mata terkeluar ke apa dah, Ustaz jangan cerita bab ni, takut. Aladin tak takut. Aladin lain. Aladin tu sebab dia nyanyi dulu masa dia keluar. Prince Ali tu keluar kan, keluar. Sebab dia tak takut. Fadlah famin zalika ma syaa'a indal yahud wa musyrikin arab. Orang Yahudi dan musyrikin Arab mengatakan bahawa jin ni ada nasab dengan Allah Taala. Subhanallah, mereka ada banyak kata-kata yang musyrik kan terhadap Allah Taala, Yahudi, musyrikin dan Yahudi. Min anna Allah Taala wa taqaddas khataba min sarwatil jin wa tazawwaja minhum. Subhanallah, teruknya. Dia kahwin dengan jin. Perempuan jin, sarwatil jin. وتزوج منهم وكان الملائكة ملائكة تقول إلى ثمرة هذا الزواج
Malaikat itu dah kahwin dengan jin. Orang kahwin dengan jin, keluarnya malaikat. Sebab dia kata malaikat ni anak. Dia kata dalam Quran dan surah Az-Zukhruf semua, mereka katakan malaikat ni anak-anak, anak-anak Allah. Dan kat sini datangnya perkara khurafat tu. Sebab tu bila ada anak-anak Allah, mereka sembah malaikat. Kat sini datangnya khurafat. Faqad haqqallahu hadhihi al-khurafat wa bayan wa bayyana butlanaha, dan menjelaskan kebatilan. Wa ja'alu bainahu wa bainal jannati nasaba wa laqad alimtal jannah annahum la muhdharun subhanallahi amma yasifun illa ibadallahil mukhlasin. Okey, wa qad alimatil jinnatu innahum la muhdharun, dan mereka ada hubungan nasab antara Allah dan antara jin. Ini ada kan makna mencipta. Dan sesungguhnya jin itu mengetahui bahawa mereka benar-benar akan diseret ke neraka. Maha suci Allah di atas apa yang mereka katakan illa ibadallahi mukhlasin. Mereka mencipta kata-kata itu ke atas jin, sedangkan jin pun tahu kata itu sesat. Dalam surah Al-Jin Allah kata apa? Wa anna dhalanna an lan taqula al-insu wal jinnu 'ala Allahi kadhiba. Betul tak? Kami sangka manusia tak akan kata benda-benda yang bodoh. Wa annahu kana yaqulu safihuna 'ala Allahi syatata. Adapun yang bodoh di kalangan jin kami, jin sendiri mengaku yang kata tu bodoh. Wa annahu yaqulu safihuna 'ala Allahi syatata. Orang bodoh di kalangan jin ni mengatakan benda-benda yang kufur ke atas Allah Taala. Ini nak contoh kata-kata dia. Sebab itulah Allah Taala mengutuk perbuatan musyrikin apa semua ni. Faham macam apa mengait jin yang sesat ni. Betul Allah Taala sama dengan mereka juga syaitan tu tak? Betul, ada syaitan jin dan syaitan manusia, sama dengan orang lain. Sebab dia cakap benda yang sama. Isu dia sama. Sebab tu nampak dia yang wahyukan ke atas manusia tadi. Yuhi ba'duhum ila ba'di zuhrufal qawli wurura. Dia mewahyukan, masukkanlah hati. Qala Ibn Kathir inda tafsir hadhihi al-ayat. Apa kata Ibn Kathir pada tafsir ayat ni? Qala Mujahid, qala al-musyrikun, berkata Mujahid. Qala al-musyrikun, al-malaikah banatullah. Malaikat itu anak-anak perempuan Allah Taala, amma yaqulun. Allah Taala Maha Tinggi dan siapa yang mereka katakan. Faqala Abu Bakar radhiyallahu an, berkata Abu Bakar radhiyallahu an, faman ummahatuhun? Siapa mak mereka? Qalu banatun sarawatul jin. Anak perempuan daripada sarawat jin. Jin-jin yang hebat-hebat lah. Tokoh. Tokoh-tokoh jin, maksudnya menteri-menteri apa semua. Menteri-menteri jin, bangsawan-bangsawan jin tu nak Allah Ta'ala kahwin. Sebijik macam cerita Zeus. Tengok cerita Zeus lah. Dia boleh tak? Subhanallah. Dia tahu macam mana boleh datang dewa tu. Zeus tu Tuhan. Dia bersama dengan manusia. Yang keluar tu dewa. Oh hebat. Lepas tu boleh pula dewa tu nak lawan nak Tuhan tu. Dia jadi manusia pula. Oh. Subhanallah. Hebat. Akidah lah. Akidah ni cipta boleh akan. Wa bimithli qawli Mujahid qala Qatadah wa Ibn Zaid. Kata seperti mana juga kata Qatadah tadi, yang Mujahid tadi, Qatadah. Wa qala al-Aufi an Ibn Abbas, berkata Aufi daripada Ibn Abbas, za'ama a'da'ullahi annahu tabaraka wa ta'ala huwa wa iblis ikhwan. Subhanallah, lagi teruk. Belum mendakwa musuh-musuh Allah bahawa Allah Ta'ala ni dengan iblis tu adik beradik. Ilahu la wala quwwata illa billah. Ta'ala Allah min dhalika 'uluwan kabira. Ada soalan tak kat sini? Utusan Allah kepada bangsa jin pula. Kaifa yuballaguna wahya wahyullahi ilaihim? Bagaimana disampaikan wahyu Allah kepada mereka? Bima annahum mukallafun falabudda an yuballighumullahu wahyahu wa yuqimu alaihimul hujjah. Disebabkan mereka ni mukallaf, mesti sampai wahyu kepada mereka dan tertegak hujjah ke atas mereka. Betul tak? Allah Ta'ala kata apa? Dalam Quran, kami tidak akan mengazab melainkan telah sampainya Nabi. Wama kunna mu'adzabina hatta nab'atha rasulan. Kami tidak akan mengazab sehingga kami hantar rasul. Sampai datang hujah baru Allah Ta'ala akan azab.
menunjukkan bahawa pada jin ini sampai pada mereka wahyu. Fa kaifa hasala dhalik? Macam mana terjadinya sampai wahyu ni? Hal lahum rusulun? Adakah mereka ada rasul-rasul? Ha, bagus soalan ni. Kama lil bashar rusulun minhum, seperti juga manusia juga ada rasul. Maksudnya tak jin rasul di kalangan jin? Am anna rusulahum hum rusulul bashar, ataupun rasul mereka ialah rasul manusia, yang rasul manusia ni dakwah kepada mereka. Jawapan dia apa agak? Zul. Ha, jin manusia kan dia ada jin rasul di kalangan jin sendiri. Kita baca ayat Quran. Inna qawlahu ta'ala ya ma'syaral jinni wal ins alam ya'tikum rusulun minkum. Ha, tidak akan datang kepada kamu rasul di kalangan kamu. Ha, ini menunjukkan bahawa jin tu ada rasul. Rasul. Kita baca tafsir dulu. Lepas tu kita baca Quran. Jangan kita faham ikut akal kita sendiri. Memang sesatnya. Ya dullu ala anna Allah arsala ilaihim rusulan. Ayat ni dalil seolah-olah nak bagi tahu bahawa Allah Taala hantar mereka rasul. Walakinna, tapi tidak jelas bi anna haula'ir rusul minal jin au minal ins, tapi tidak dikatakan di sini rasul di kalangan jin ataupun manusia. Kerana kata-kata minkum, apa maksud minkum? Daripada kamu. Minkum daripada kamu. Okay. Yahtamil kullan kullal amrain. Di antara kamu macam kata apa? Dua orang ni kan. Ada satu puak ni, satu orang Melayu, satu orang Cina kata. Tak ada ke rasul di kalangan kamu ni? Ha, kamu ni tunjuk kat siapa? Ha. Jin ke manusia? Nampak tak? Dia tak kata kullan minkum. Ha, tak kata macam tu. Dia tak kata setiap daripada kamu. Tak. Maksudnya ada mungkin sekali, dua-dua sekali. Dia akan datang rasul antara kalangan kamu. Kamu ni termasuk jin dan manusia. Faqad yakunul murad anna rusula kulli jinsi minhum. Tapi boleh juga, boleh jadi rasul di setiap bangsa, jin atau manusia. Waqad yurad anna rusulal insi wal jins min majmu'il jinsaini fayusdiku ala ahadihima wa humul ins. Mungkin juga waqad yuradu, mungkin juga dimaksudkan bahawa rasul manusia dan rasul jin ni termasuk dalam satu jenis, lalu dibenarkan daripada salah satu keduanya iaitu manusia. Mungkin juga dua-dua sekali manusia. Waqad ikhtalafan ulama, alhamdulillah ulama ada khilaf dalam masalah ni. Fi dhalika ala qawlain, atas ni kepada dua pendapat. Al-awwal anna lil jin rusulan minhum, bahawa jin ni ada rasul di kalangan mereka. Pendapat pertama kata apa? Jin ada rasul, habis. Wa mimman qala bihadha al-qawl, bihadha al-qawl ad-dahak. Ad-dahak, nak tafsir juga tabi'i. Wa qala Ibn al-Jawzi wa huwa zahirul kalam, ini adalah zahir daripada ayat tersebut. Wa qala Ibn Hazm lam yab'uth, lam yub'ath ila al-jin nabiyyun min al-ins al-batta qabla Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Ibn Hazm pula, tak pernah dihantar langsung jin kepada manusia selain daripada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Athani, pendapat kedua pula, anna rusul al-jin min al-ins qala Suyuti fi Laqtul Marjan. Saya tak buka lagi kitab ni. Saya memang saya baca sajalah ni. Jumhurul ulama, jumhur maksudnya, ha, maksud jumhur, maksud jumhur majoriti, bukan ijma'. Bezakan ijma' dengan jumhur, banyak kali saya sebut dalam kuliah itu. Jumhur ulama salafan wa khalafan, salaf ataupun khalaf, ala annahu lam yakun minal jinni qattun rasulun wala nabiyun. Ha, jadi majoriti ulama di kalangan salaf dan khalaf mengatakan tidak ada langsung jin di kalangan rasul di kalangan jin. Kadza ruwiya, begitu diriwayatkan daripada, bukan rawa, ruwiya an Ibni Abbas wa Mujahid wal Kalbi wa Abi Ubaid. Abi Ubaid Qasim bin Salam. Wa mimman yurajjah anna rusul al-insi hum rusul al-jin.
Ha, jadi pendapat yang rajih kuat dalam masalah ni ialah iaitu rasul jin itu ialah di kalangan manusia. Itu pendapat yang lebih rajih. Ada isu ke masalah bergaduh bab ni? Tak, yang kedua. So pertahankan juga jin dan rasul. Itu bergaduh, itu keluar FB. Sesat ni siapa kata mengatakan rasul. Ini kita bodoh punya gaduh ni. Gaduhannya tak berfaedah. Khilaf, dia khilaf-khilaf. Tapi kita jumhur ulama, jumhur ulama. Imma yurajjah anna rusul al-ins hum rusul al-jin. Qawul jin inda sima'il Quran, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Ha, kami mendengar kitab yang diturunkan selepas Musa. Al-Ahqaf. Walakinahu laysa nassan fil masalah. Tapi ini buka, juga bukan nas yang jelas pada masalah ini. Wa hadhihi masalah la yubna alaihi amal. Ha, ini bagus kata-kata Syekh tadi. Dia kata apa? Akan tapi ayat ini atas bukan dalil, di samping masalah seperti ini tidak dapat menjadi landasan bagi kesalahan amal. Jadi ada khilaf yang tidak memberi kesan kepada kesalahan amal. Apa contohnya ni? Contohnya rasul yang pertama Nuh ataupun Adam. Jangan kau bergaduh-gaduh atau ini. Rasul yang pertama Adam. Tak, Nuh. Dia kata tak, Adam. Kita nyanyi nasyid tu Adam, Idris, Nuh. Tak, Adam. Itu gaduh-gaduh kita kata dalil yang kuat kata Nuh. Tapi ada kesan kepada kerosakan amal tak? Tak ada kesan kerosakan amal. Apa lagi contohnya? Bilangan. Dalam surah Al-Kahf bilangan Ashabul Kahfi itu kan. Ya, kuna salah satu rabi'um kalbuhum yaquluna khamsatun sadisum kalbuhum yaquluna sab'atu wa thaminum kalbuhum rajman bil ghaib. Ay kuna thamaniyat kan kalbuhum. Pada 8 tu diam. Pada yang 5, 6, 7 Allah Taala kata rajman bil ghaib. Itu satu semua baik main teka aja. Tapi pada 8 Allah Taala tak tegur. Orang Ta'ala diam saja. Jadi sebahagian ulama memandang bahawa bilangan Ashabul Kahfi ialah 8. Agak tak? Itu sama macam ayat yang sebelum tadi, yang 8 tu. Jadi ada kesan ke? Nak bergaduh 8, 7, 8 tak ada? Tak ada kesan. Atas dasar ni kita kata tak usah bergaduh sangat bab ni. La yubna alaihi al-amal, kata Syekh Ashqar. Tidak dibina di atasnya amalan. Walaysa fiha nasun qati', tidak ada juga nas yang jelas. Walidhalika la yambagi an nutila fiha akthar min dhalik. Bila nas tak jelas, janganlah kita bincang panjang-panjang sangat. Udah cukup. Rasul di kalangan jin, rasul di kalangan manusia. Kita kata di kalangan manusia itulah rasul untuk mereka. Pada umumnya dalil. Seterusnya, risalah Nabi Muhammad SAW berlaku umum untuk manusia dan jin. Maksudnya Nabi Muhammad SAW dakwah dia kepada manusia dan jin. Muhammad SAW mursalun ilal jinni wal ins, dia hantar kepada jin dan manusia. Yaqulu Ibn Taymiyah Majmu'ul Fatawa, hadha aslul muttafaqun alih. Ini adalah prinsip yang disepakati di kalangan para sahabat wat tabi'in. Di kalangan sahabat dan tabi'in. Jadi ini telah disepakati, muttafaqun alaih. Ayat ni boleh lawan tak? Ayat ni jangan lawan. Lahum bi ihsan wa aimatil muslimin wa sa'ir tawaifil muslimin ahlu sunnah wal jamaah ghairihim. Sehingga selain ahlu sunnah wal jamaah pun setuju. Jadi kalau pendapat yang datang lepas kata Nabi tidak dihantar kepada jin, ini pendapat yang muhdas, bid'ah. Ini boleh kita kata bid'ah. Apa yang Quran kata? La kull la in ijtama'at al-ins wal-jin 'ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tu bimithli la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Kalau manusia itu semua berkumpul dan jin itu berkumpul untuk membuat yang serupa dengan al-Qur'an. Dalil bahawa Allah Taala cabar dengan jin. Menunjukkan bahawa jin juga Allah Taala cabar dengan Quran nak suruh. Kalau Allah Taala cabar, kenapa? Mesti Allah Taala mereka tak nak ikut. Allah Taala cabar supaya nak suruh kata, kamu kena ikut Quran ni. Sebab kamu tak mampu nak buat macam Al-Quran. Kamu lemah.
Jadi kamu kena follow Al-Quran. Jadi Allah Ta'ala cabar. Kalau Allah Ta'ala cabar, maksudnya Quran tu sampai dekat orang, sampailah. Tak aku nak cabar benda yang tak sampai dengan kau. Betul tak? Nescaya mereka tidak akan dapat membuat yang serupa dengan dia. La ya'tu nabi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Walaupun mereka ni saling bantu antara satu sama lain. Manusia berkumpul dengan jin semua pun bersepakat, buatlah conference apa satu dunia. Manusia dan jin berkumpul untuk buat satu Quran, tak akan mampu dah buat Quran yang baru. Sekelompok bangsa jin ada yang segera beriman ketika mereka mendengarkan Al-Quran. Ini surah Al-Jin tu qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu. Semua telah mendengarlah, telah diwahyukan ke atas aku. Bahawasanya annahu istama'a. Ha. Bahawa sebagian jin telah mendengarkan Al-Quran. Nampak tak? Nabi tahu jin dengar Al-Quran macam mana? Macam mana Nabi tahu yang jin tu dengar yang Quran yang Nabi baca? Macam Nabi tahu? Telah diwahyukan kepada kepadaku. Dalil bahawa jin ni perkara ghaib. Nabi pun dia tak boleh dengar. Nabi SAW berkata, sekarang jin tengah dengar kuliah kita sekarang ni. Nabi tak kata macam tu. Nabi tak pernah mendakwa ilmu ghaib. Sebab tu kita pelik. Ada sebahagian orang, satu negeri ni, tak sebut negeri lah, kan terasa orang negeri tu. Ha? Negeri Pasir Dua Putih. Negeri Pasir Dua Putih. Dia kata bila dia sebut jangan kahwin dengan perempuan ni, kerana aku nampak ada syaitan tengah sangkut atas kepala dia. Ada setengah pula jangan makan kedai ni, aku nampak dekat mangkuk tu ada syaitan bertinggi-tinggi. Mana datang ni? Jadi syaitan nak makan kat gerai. Sebab apa kat gerai ni syaitan bertinggi apa semua? Tanya makanan tu halal tak? Halal. Boleh makan tak? Boleh. Syaitan bertinggi, bertinggi lah. Makanan tu halal. Kita bukan makan syaitan tu, kita makan makanan tu. Apa masalahnya? Syaitan kat semua ada atas kepala kau. Mana syaitan? Qarin sentiasa ada. Mana aku tak nak kawan kau, sebab aku ada qarin. Mana boleh? Setiap kita ada qarin. Habis tu aku tak nak kawan dengan kau, sebab aku ada qarin. Yang kedua, kau nampak pula tu. Kita bincang masalah ni kan. Yarahu huwa wa qabiluhu min haitsu la tarawnahum. Kamu tak nampak mereka. Imam Syafi'i kata siapa kata nampak jin? Ha, tak boleh saya saksi. Syafi'i pandang ketat masalah ni. Datang hamba Allah ni mengaku macam Syafi'i. Kalau dia nampak. Dia kata jangan kahwin lelaki ni. Kalau dia mencapai tahap wali ni, dia kata. Ni dia kata wali syaitan ni. Baca buku Ibn Taymiyah, wali syaitan. Alaf, apa kitab dalam kitab tu? Syaitan Al-Quran Al-Furqan baina awliya'ur syaitan wa awliya'ur rahman. Pembezakan. Kita minta Ustaz Halim ajar kitab tu. Ustaz Halim nak ajar kitab lain. Kitab bagus, pembezakan antara wali Allah dan wali syaitan. Ibn Taymiyah sebut satu-satu. Macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Terbang masuk air apa semua, betul ke? Dibincangkan wali Allah dan wali syaitan. Bagus, kitab yang bagus. Kita akan baca insyaAllah. Jadi dikatakan sini telah diwahyukan kepadaku. Maksud dalil bahawa Nabi diwahyukan bahawa jin telah mendengar Al-Quran. Lalu mereka berkata, tapi tak nafikan juga. Dan setengah-setengah keadaan Nabi nampak jin yang macam kita bincang dulu kan. Nabi pernah cikir jin, Nabi nampak jin afrit nak baling panah kat dia. Tapi bukanlah sentiasa macam tu. Sentiasa Nabi nampak jin kan. Pada keadaan tertentu Allah Ta'ala bagi Nabi SAW nampak nampak jin. Kalau tidak mesti Nabi SAW dengan sahabat dia senang nak kata, nak beritahu apa. Minta perlindung kepada Allah Ta'ala. Jin tengah dekat engkau ni. Tengok. Jin tengah nak rasuk kau. Aku nampak dia masuk tadi. Minta perlindung sekarang, minta perlindung. Mesti Nabi tahu. Kalau Nabi nampak. Betul tak? Dia kata apa? Sungguh kami tengah mendengarkan Al-Quran yang menakjubkan. Inna sami'na Qur'anan ajaba yahdi ila rushdi, yang beri petunjuk kepada kebenaran. Fa'amanna bihi wa lan nusyrika bi rabbina ahada. Dan kami beriman dengannya dan sekali tidak ada bersekutukan dengan Tuhan kami.
Mereka mendengarkan Al-Quran dan beriman adalah yang disebut dalam Al-Quran dalam surah Al-Ahqaf, panjang surah ni. Wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinn yastami'una al-Quran falamma hadaruhu qalu ansitu. Bagus ni. Dia baca Quran diamlah, jin pun mereka kata diamlah. Ha, manusia tak boleh pasang diam. Dia kata sebaik-baik manusia seburuk-buruk seburuk-buruk manusia sebaik-baik jin. Sejahat-jahat manusia sebaik-baik jin. Tak betul. Illa anna Syekh Jibril. Syekh Jibril kata, kata-kata di situ mungkin betul dari segi apa? Dari segi fizikal dan juga sifat rupa fizik, sifat fizikal, sifat dia punya. Maksudnya seburuk-buruk rupa manusia pun handsome lah kat jin tu. Macam tu lah. Faham tak? Maksud itu lah maksudnya. Itu kata Syekh Jibril. Boleh baca fatwa dia Syekh Jibril dalam masalah ni. Cuma nak kata dari segi agama tak mungkin lah. Sebab nampak bagus ni, so baca Quran ansitu, dia diam. Maka tak kali mereka menghadiri, lalu mereka berkata, diamlah kamu untuk mendengarkannya. Falamma qudhiya wallau ila qaumihim mundhirin. Bagus, hebat jin. Bila mereka dengar, mereka patah balik kat kaum mereka, mereka bagi peringatan. Hebat jin. Jin buat dakwah. Sekarang ni kita balik buat dakwah tak? Dengar tengkulah penuh dah ni, alhamdulillah. Buat dakwah tak? Beritahu mak, jin ni sekian. Ha. Jangan tengok cerita ni malam Jumaat ni. Nong-nok lah, nong-nak lah, apa macam-macam lah, macam-macam nama. Ini semua khurafat, syirik. Dakwah. Tengok cerita lain. Walking Dead ke, okey lagi. Walking Dead pun okey lagi. Tak ada usul-usul syirik kat situ. Cuma ada usul-usul pelik je lah. Zombie, zomba. Dekat zombie itu je. Itu boleh tembak kepala, pam-pam. Ambil cerita. Itu mana zombie tadi bukan sebab jin, sebab apa? Kuman, betul tak? Okey lagi. Ini syirik. Penuhnya syirik. Nenek orang siam lah apa. Subhanallah. Ini kita buat. Jadi balik ke dakwah. Belajar bahasa jin ni balik kena dakwah. Macam jin buat. Kalau tidak, anda lebih buruk daripada jin. Anda lebih buruk daripada jin. Qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. Wahai kaum kami, inna sami'na kitaban. Dia dakwah apa? Dia dakwah mereka. Kami telah mendengar satu kitab. Unzila min ba'di Musa, turun lepas Nabi Musa, musaddiqan lima bayna yadayhi, membenarkan apa di atas di kalangan mereka, kitab Taurat. Yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim, membawa kepada jalan kebenaran. Nampak dalil bahawa dakwah ini mesti mengajak kepada kitab. Sebab tu kita pelik orang dakwah. Satu ayat Quran pun tak baca dalam ceramah dia. Kita pelik orang dakwah. Satu hadis pun tak baca dalam ceramah dia. Bila minta hadis, dia marah pula orang minta hadis. Allahul musta'an. Nak minta hadis, minta dalil, pergi mesti lah. Apa benda ni? Jin pun nak ajak. Kau ni pakai jin depan ni. Ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bima yaghfihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirukum min adhabin alim. Supaya Allah Taala ampunkan kamu. Doa dakwah mereka ni macam doa anak, macam Nabi Nuh kan. Apa ni? Kullama da'awtuhum litaghfir lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbara istikbara. Bila kami ajak mereka supaya ya Allah kamu ampunkan mereka ini, tetapfirullah ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum, tutup kain mereka tak dengar, wa asarru wastakbara istikbara. Dan apa kata Nabi Nuh, fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana wafar yursil sama' alaikum min darara wa yunzikum bi amwali wa bani wa ja'alakum jannatin wa ja'alakum anhara. Kan surah Nuh tu kan, Allah Taala kata apa, kata Nuh, fakul tastaghfiru rabbakum, minta ampun pada Tuhan kamu, innahu kana wafar. Nanti kita kata antara strategi dakwah kita ialah kita ajak pada orang yang
yang terasa nak insaf ni ialah kepada minta ampun kepada Allah Subhanahu Taala. Jangan ramai orang datang, ustaz saya ada masalah. Kita taubatlah kepada Allah Taala. Taubatlah kepada Allah Taala. Kembali kepada Allah Taala. Manusia ni kadang-kadang bila dah ada masalah tu baru dia senang kembali kepada Allah Taala. Jangan pula bila ada masalah, ustaz, ni saya bagi air ni, saya dah tiupkan dah. Itu masalah. Faham tak? Ustaz saya ada masalah. Okey. Nanti saya bagi air jampi satu. Lepas tu dia minum, hilang masalah dia. Tengok hebat air tut fa ni. Air mu tut fa tak ujung. Air apa tu? Faham lah, air mus. Air apa? Mana air tu? Mana air tu? Air musafa tu. Saya sebut juga nama dia. Susah sangat nak faham. Air musafa. Anu kuning. Dulu saya pernah dapat satu testimonial pasal satu flyers lah, air musafa. Komputer saya rosak. Besok nak buat assignment, nak hantar last day. Saya ambil air musafa, saya renjis kat komputer baik. Saksi saya Ustaz Faris. Macam tu boleh. Ustaz Faris pergi interview tak dapat kerja, minum air musafa, besok dapat kerja. Kipas rosak, semua air musafa. Demi Allah, saya tak tipu tuan-tuan. Ini bukan cerita lawak. Tuan-tuan boleh tanya sahabat saya, Ustaz Faris, boleh call dia. Saya boleh bagi nombor telefon saya. Kami baca sama-sama flyer suruh kat dalam masjid. Tengok, gelak terbahak-bahak kami. Sebab ini macamnya air pada dalam dunia ni. Senang hidup. Senang hidup. Senanglah hidup. Betul. Betul, Ustaz. Tapi tengok apa betul kena beli. Dia kan renja sikit, banyak nak jual banyak. So tu kita kata bila ada masalah, ini nasihat nasihat Ustaz Ali kepada saya sendiri. Kata Ustaz, ustaz kena menasihat macam ni. Kalau ada orang ada masalah, jangan, kalau masalah jin, kata, jangan terus bagi air je. Faham tak? Jangan terus bagi air. Macam kata ustaz, ada keluarga saya ni kena ada kerasukan jin apa semua, ustaz boleh tolong jampi tak? Okey, saya jampi. Jangan terus kata kamu dah bangun malam belum, dah doa dah. Ini nasihat Ustaz Ali. Supaya kamu kembali kepada Allah Ta'ala, al-luju ila Allah dulu, kembali kepada Allah Ta'ala dulu. Merasa Allah Ta'ala tu yang bantu kamu. Bukannya ustaz ni betul sikit-sikit ustaz, sikit-sikit ustaz, tiup ustaz, tiup ustaz, PMR ustaz, PSR ustaz. Tahu tak? Tiup-tiup sikit. Kita kata jangan. Kita kata bila nampak macam cara dakwah, kembali kepada Allah, istighfar, minta Allah Ta'ala, minta ampun kepada Allah Ta'ala. Jin pernah buat strategi ni. Ada masalah, minta ampun Allah Ta'ala, bangun sempat waktu malam, minta Allah Ta'ala susuruh, dah dapat, dah bangun malam dah. Dan kalau dah buat, kita boleh cari alternatif lain. Lepas tu kita kata, ini masalah ni kita kena betulkan balik. Saya sebut banyak kali kan, dulu yang kes yang tak hujan tu, minta hujan kan, saya sebut dalam kelas ni. Jumpa satu syekh ni, syekh tolong doakan tak hujan, dia terus pergi ke tengah padang. Ya Allah, hujan turun. Terus orang kata syekh ni wali. Angkat dia ni, sosok tubuhnya macam Nabi, percakapannya macam Nabi, pakaiannya macam Nabi. Masuk bila ulama datang, tanya, kenal syekh ni? Kenal syekh ni? Subhanallah. Jangan tak dikenali kat Yaman. Tapi satu lagi syekh juga, kat perform Yaman juga. Bila orang datang kata tak hujan, dia kata semua keluar pergi istisqa, minta buat solat istisqa. Macam Nabi buat, ada khutbah kemudian semayang ada khutbah apa semua, hujan tu pun semua merasa bahawa powernya solat istisqa, bukan powernya syekh tadi. Tu kata betul lah syekh ni, power of solat, power sunnah Nabi. Ini orang cinta sunnah Nabi, bukan kat syekh tadi. Betul dalam hadis Nabi, Nabi pernah berdoa terus. Kes dengan orang datang Nabi kan? Orang Baduy minta, dia minta turun hujan. Sekali memang turun hujan, habis tenggelam binatang dia. Tu Nabi doa, Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma hawalaina wala ala, Allahumma ala al-akam wa dharab wa butun al-audiyah. Minta Allah Ta'ala mengurangkan hujan, minta tolak tukar hujan, alihkan hujan pada tempat-tempat lembah-lembah. Bukan pakai panggil, kita kata apa,
whether apa? Orang tu consultant. Whether consultant ada tu. Kita sebut. Nangga whether consultant. Tanya Puan Masih Melissa. Bila consultant ni nak buat program, dia nak program, nak buat satu program lah. Sure bagus sebenarnya. Sure sure bagus. Orang tu nak buat kemah apa semualah. Ada buat main-main apa semua. Juta-juta dah belanja dah ni. Kalau hujan rugi juta-juta. Jadi dia panggil weather consultant. Weather consultant ni buat apa? Haa, tu tolak hujan ni bomoh. Dicanggihkan ayat tu ni weather consultant ni bomoh tolak hujan. Haa, ni sangat syirik. Tapi Allah Ta'ala menjadikan bahawa jadi. Yang weather consultant tu buat jadi. Jadi, dia buat apa tak ada apa syirik-syirik tu jadi. Memang tak hujan. Ha, tengok, power weather consultant. Allah Ta'ala menyesatkan lagi. Allah Ta'ala menyesat, menambahkan kesatan ke atas dia. Apa lagi doa? Kata tapi ayat ni tu stop ya. Ya qaumana ajibu da'iyallahi. Wahai kaum kami, ajibu da'iyallah. Kamu sahutlah seruan orang yang mengajak kepada Allah. Wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yajirkum min adhabin alim. Wa man lam yujib da'iyallah. Siapa yang tak menerima seruan Allah? Surah Allah ni surah Al-Kitab dan kepada sunnah lah, betul tak? Ni kutuk lagi orang majak pada kitab dan sunnah. Ini puak-puak macam-macam lah. Tuduh macam-macam lah. Puak-puak kaum muda lah. Puak-puak apa macam-macam lah tuduh. Menggunakan hadis Nabi, subhanallah. Saya tak menggunakan hadis apa lagi sebut macam tu. Ini baca lah syarahan huraian ulama-ulama semua pakai hadis tu. Dia tuduh kita sebagai nak menggunakan fasih bercakap dengan hadis, nak memesong dengan orang ramai macam belut. Subhanallah, minta Allah Ta'ala selamat kita. Falaysa bimu'jizin fil ard. Walaysa lahu min dunihi awliya. Siapa yang tak sambut tadi, dia tidak akan dapat mu'jizin fil ard. Tak akan dapat bantuan ni, tak akan dapat selamat dalam dunia. Walaysa lahu min dunihi awliya. Dia juga tidak ada pelindung. Ulaika fi dhalalin mubin. Mereka ni dalam kesesatan yang nyata. Subhanallah. Ayat ni bagus. Sebab tu kita tengok ayat-ayat Quran dan semua mengajar kepada manhaj, kepada manhaj ahli sunnah. Kalau kita perhatikan tu dalam, kembali kepada Allah, kembali kepada Al-Kitab. Jangan menolak kepada da'i Allah, mengajar kepada Allah dan kepada Al-Quran dan kepada sunnah. Wallahu ta'ala a'lam. Kita akan jawab nanti sambung. Ini kita ada dalil bahawa jin juga telah mendapat wahyu Al-Quran dan mereka ni disuruh juga mematuhi Al-Quran. Wallahu ta'ala a'lam.